Okey, kembali dalam Persona XY, serasi di hati bersama dengan pasangan serasi di hati kita berdua hari betul, ini, Hafiz. serasi betul hari ini. Ya, yeah, betul. Pegelang ketawa habis. Kalau tadi Hafiz kat berangan, nak pergi bercuti, katanya tak ada pasangan. Tapi depan kita ada dua pasangan, eh yeah. satu pasangan betul. yang sangat-sangat serasi. Eh, lain pula dua pasangan. Okey, bila cakap pasal cuti, tadi ada menyentuh juga pasal skamer, ada juga cakap pasal peninapan kan. Selalunya, antara suami dan isteri, antara Kai dan juga uh, Puan Amira lah, kan siapa yang memilih pecutan tu yang bagaimana perlu kita bercuti kali ni aa selalunya kita orang lah sebenarnya okay. kita orang akan berbincang uh, sebabnya kami berdua ada minat yang berbeza uh -huh. macam saya saya lebih suka kepada tempat-tempat yang ada sejarah kan ada uh -huh. untuk sightseeing uh -huh. saya suka masuk muzium oh. tapi macam amira dia lebih pada suka membeli-belah okey kita faham lah kita faham uh. <laughs> <laughs> jadi jadi selalunya kita kena cari jalan tengah cari tempat yang ada, ada saya dua boleh dua. pergi Puan Amira pun boleh pergi uh, juga ah uh, uh, wow. ni okey okay. seperti di screen sekarang ni di This mana ni ah uh, ni di Amsterdam, Amsterdam. masa Amsterdam kami pergi oh, tahun 2017 dulu. Oh. oh. Masa ni dah eh, kahwin? Minumnya. masa ni masa oh. dah kahwin dah. Masa ni dah kahwin? Bukan. Bukan, Bukan. masa honeymoon. ni kami dah dua tahun kahwin. Hmm. Uh, dan belum ada rezeki anak lagi masa ni. Oh, so, kita kami nak decide. enjoy life. Betul. <laughs> Jadi ini pun dikonsider sebagai bulan madu juga lah. Kalau dah bercuti. Jadi kalau kita tengok ini musim sejuk. Seperti Betul. mana sekarang. Adakah uh, passion uh, pasangan kita ni mm -hmm. uh, lebih memilih cuaca sejuk ataupun nak try semua sekali. Saya suka musim sejuk. Musim sejuk. Saya lah personally saya suka musim sejuk. Okey macam Puan Mira. Kalau Puan Mira sendiri? Saya saya suka sejuk tapi kalau boleh nak try semualah. <laughs> ha. Tapi sejuk memang best. Tapi sejuk tu dia limited bila kita kat sana sejuk. Memang kalau kat Malaysia memang kita suka sejuk tapi bila dah sampai sana dia lain. Dia punya betul. cuaca tu. Sejuk betul kat sana. Sejuk dia tu memang sampai kita punya kulit pun kering. <laughs> ha, boleh menggelupas mengelupas kan ha. kulit kan. Okey dan kalau nak cakap pasal mengembara ni kan kadang-kadang tu untuk orang yang pertama kali nak mengembara ha. ke luar dengan amatur. <laughs> Macam Hafiz kata nak try nanti kan. Ha. So uh, apa Oh so, kata nak cop pasport ni pun hmm. urusan pasport pun sebenarnya dah boleh jadi sesuatu yang mendebarkan Betul, yes. macam Betul. mana nak Betul. buat Betul. urusan dia macam mana Betul. kan jadi apa sepatutnya orang yang pertama kali nak mengembara ke luar negara atau mungkin dalam Malaysia juga hmm. apa yang perlu mereka buat okey pada saya kalau orang tu pertama kali nak keluar negara hmm. terutama negara yang jauh-jauh yang kalau kita baca di internet agak sukar immigration hmm. dia jadi saya saya rasa sangat perlu untuk kita ada itinerary yang lengkap. Uh -huh. Kita mesti print siap-siap apa plan kita sepanjang kita nak bercuti di situ. Uh -huh. Yang keduanya insurans yang kita ambil yeah. kita print, uh -huh. masukkan dalam folder sekali. Uh -huh. Lepas tu yang ketiga kita kena tahu uh, pada setiap hari-hari yang kita nak pergi itu, ke mana kita nak pergi. Uh -huh. Maknanya contohnya hari pertama dan kedua di mana, ketiga dan keempat di mana. Kenapa saya kata penting sebab masa kami ke uh, Eropah tahun 2017 dulu sampai di immigration di Amsterdam uh -huh. uh, ada lima lebih kurang lima enam soalan uh -huh. yang uh, pegawai immigration itu tanya kami uh -huh. sebelum dia, dia nak cop pasport tu. Dia tanya, so how long are you going to be here? Dia tanya, berapa lama nak ada kat sini? Lepas ni pergi mana? Ada insurance tak? Boleh tak tunjuk you punya kad kredit atau kad debit nak bukti kita ada duit? So penting semua tu lah untuk ada semua. dia Jadi maknanya, lah. maknanya kalau baca orang yang tak suka pakai kad kredit, kena ada kad kredit juga kalau melancung melancong ke luar negara. Betul. Paling tidak kad debit lah untuk tunjuk kita ada lah ada cash flow, cash flow dalam, dalam account. Kalau Cik Kai dan juga Puan Mira berjalan banyak negara, negara mana yang paling best sekali dan dalam banyak negara yang best tu, kenapa Malaysia juga yang unik sekali pada mata cik? Pada saya, kalau ikut negara yang paling best, uh, yang pernah saya pergi, negara di Eropah lah sebenarnya. Uh -huh. Sebab dia ada musim sejuk. Uh -huh. okay. uh, tapi kenapa Malaysia tetap yang paling menarik, sebabnya kita ni negara yang berbilang kaum. Uh -huh. Yang tak ada dekat sana. Bila kita pergi sana, uh, contohnya kalau, contohlah, kalau saya pergi negara Taiwan, contohnya baru-baru ini -baru kami uh -huh. pergi Taiwan kan. Semua orang Cina. Uh -huh. Jadi kami je yang macam nampak melayu kan dekat situ. Mm. Jadi uh, dia punya suasana tu berbezalah. Bila kat sini kita Pernah. nampak Melayu, Cina, India dan kaum-kaum lain semua ada. Mm. Jadi dia sesuatu yang agak berbeza dan pada masa sama menyenangkan sebenarnya. Mm. Sebab so, bila nak pergi ke mana-mana pun bila kita ada orang kita, macam orang luar negara betul. juga betul. kalau mereka bercuti di negara mereka, hmm. mereka senang sebab ada orang yang sama dengan betul. mereka. Betul. Se kalau jumpa satu rakyat suka. tu bahagia betul kalau lagi luar negara. Betul. Tapi ada orang Malaysia kat di <laughs> luar kat London je orang <laughs> Malaysia juga. You Malaysia? Oh uh -huh. mulalah keluar cakap, ah. lagi, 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 lagi dia buat makanan kita kan Ya yeah, hmm. Nasi lemak oh, oh, sedap, sedap. oh sedapnya <laughs> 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 Itu saya nak cakap Kalau mm -hmm. saya unitnya Malaysia tu Because kita tak dapat Food dekat Malaysia tu uh -huh. Dekat Kalau kita pergi Amsterdam ke apa Tak ada benda tu uh -huh. So macam memang rindulah uh -huh. <laughs> Okay Kalau uh, cakap pasal Backpacking kan mm -hmm. Dalam Malaysia ni Ada orang selalu Kalau kat luar negara Orang akan backpacking Dalam Malaysia ni Ada tak tempat-tempat Yang sesuai untuk backpacking Terutamanya untuk orang Yang pertama kali nak cuba Buat macam Hafiz ah, ya. Atau backpacker hmm. itu terletak ataupun termaktub kepada pelancong yang nak keluar negara saja. Ya. Tak, tak semestinya kan? Ha. Ha. Banyak hmm. Contohnya betul. macam apa Melaka? Hmm, betul, Melaka Pulau Pinang. Ha, ha. Ataupun kalau nak yang lebih unik sekali, kita pergi belah Kelantan, Terengganu, kan Pantai Timur sebab budaya hmm. dia berbeza. Yeah. Betul. Jadi bila kita backpack ke sana, memang rasa walaupun masih dalam Malaysia tapi lain sebab hmm. dia punya pertuturan tak sama, hmm. makanan tak sama, budaya hmm. pun dia punya kemelayuan tu lebih utuh dekat hmm. sana. Wow. Dalam ayat aku ada Cik Carol dan <laughs> Pamela <Atal>. juga <laughs> ada pembina satu laman web khas, website. Uh, mungkin ada penonton dekat luar sana yang uh, baru dapat anak nak bercuti tapi apa perlu yang mereka tahu common problem ataupun masalah yang biasa kalau bawa anak kecil ke luar negara ni. Okey. Okey. Bagi <laughs> Actually kalau kita kita nak bercuti ke luar negara tu kita paling kena fokus bila nak kita nak naik flight uh -huh. because uh -huh. bila anak naik flight kan kita ada macam tekanan dekat yeah. telinga tu kan so benda tu akan jadi satu masalah dekat anak kita lah sebab dia orang tak tahu macam kita macam yeah. mana nak handle benda yeah. tu so macam mana kita nak handle baby kita anak uh -huh. kita masa dia orang kat dalam flight so bagi saya yang paling penting kalau kita uh, kalau dia orang ada kalau kita bekalkan susu and then makanan yang cukup kalau nak distract orang dengan toys pun actually boleh benda tu. Uh, uh, uh. Anak pergi seawal umur seawal uh, umur lima bulan. Lima bulan. bulan. Ah, ah bulan. macam dekat screen sekarang ni. Ni bawa anak ni ke mana ni? Ini ke Taiwan. Taiwan. 5 uh, bulan eh. Macam mana nak adaptkan anak tu dengan uh, uh, cuaca dekat sana tu? kita kena sentiasa bersedia. Uh. Maknanya bila kita bawa anak kecil ni, kita dah tak boleh pentingkan diri kita. Uh. Maknanya kita tak kena boleh tengok anak ni baby sayang ah, lagilah. Dia macam boleh. <laughs> masih boleh. <laughs> ha, masih boleh. boleh. <laughs> Tapi kalau dulu kami ikut je apa kami nak buat. Uh -huh. Sekarang ni kita tengok kalau anak dah nampak letih sikit, okey kita stop dulu rehat uh -huh. dulu. Kalau panas sangat, so kita prepare benda-benda yang untuk bagi dia redup sikit ke. Uh -huh. Yang penting keselesaan dia tu. Maknanya yeah. kita kena alert dengan uh, dia punya keadaan, maksudnya kita kenalah all the time tengok dia punya check, dia punya diaper dia. Uh -huh. Yang tu yang paling penting sekali. Kalau dia selesa actually dia orang pun okey je, okay, tak, kan. ada tak ada masalah. Jadi macam Hafiz cakap tadi lah. Hmm. Sebab tu uh, kami ada buat laman web uh, untuk bagi tips-tips dan juga berkongsi kisah-kisah uh -uh. kami punya perjalanan lah. Uh -uh. Di laman uh -uh. web tu, kalau ada, ada penonton yang pergi ke laman uh -huh. web tu, nanti dia kami ada cerita-cerita dan tips-tips yang kami bekalkan lah di situ. Betul. Uh, itulah kalau betul. saya tengok melalui laman web tu juga Hafiz, ada banyak negara-negara dan juga ada dalam Malaysia. Itu yang paling betul. penting. Uh, betul. Ada tips untuk bercuti dalam Malaysia. Eh, kalau yes. pergi ke, contohlah, kalau pergi ke Walaupun bercuti di KL, staycation Mereka? kata orang <laughs> yeah, bandar <staycation>. ni. <laughs> uh, kita Kila boleh, abannya. ya. <laughs> ada banyak benda boleh buat di KL juga. <laughs> betul. betul kan? Seronok uh. staycation. Tapi itulah kalau bercakap cakap pasal uh, travel secara biasa dan juga backpacking ni. Kalau dalam Malaysia ni, mana yang sebenarnya lebih sesuai? Kalau dalam Malaysia? Uh -huh. Kalau dalam Malaysia, kalau nak backpacking, saya rasa di Pulau Pinang uh -huh. sesuai. Yeah. Uh -huh. Macam tadi uh, sebut. Macam tadi sebut tadi. Dan juga sebenarnya, contohnya di, kalau kita pergi ke utara, di Langkawi mm -mm. Uh, sebabnya di Langkawi tu ada banyak tempat-tempat menarik macam pantai semua dan kalau kita ada anak mm -mm. kat situ juga ada tempat macam underwater world Langkawi mm -mm. Uh, di mana dekat situ anak-anak pun boleh tengok uh, ada penguin ke apa semua kan uh -huh. jadi menarik lah uh -huh. maknanya selain daripada di tempat-tempat yang saya sebutkan uh -huh. sebelum uh -huh. tadi lah pernah tak uh, korang berdua macam bercuti dan jatuh sakit di negara luar dan ubat uh -huh. yang dibawa waktu backpacking tu tak tidak ada. mencukupi uh -huh. Takkan ni tak Perni, pernah Alhamdulillah, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tapi Alhamdulillah memang, memang bekalan ubat tu memang sangat penting Kita orang memang bawa Sebabnya Kita tak tahu kan Macam mana keadaan kita Bila kat sana And kita nak dapatkan Contohnya kalau kita pergi Europe Jatuh sakit So Kita tak tahu plot cost kita nak pergi klinik tu berapa So Benda tu dah Dah, dah, dah kacau bajet kita sebenarnya uh -huh. Uh -huh. Dan juga dikabarkan Kalau dekat luar negara uh -huh. sendiri Kalau contoh nak berjumpa dengan doktor Kita akan dapatkan consultation daripada doktor Dan ubatnya Kena beli dekat farmasi luar Bukan dekat hospital uh -huh. tu sendiri yes, betul. betul Dan harga dia pun kita tak tahu berapa. Jadi yeah. macam Amirah cakap tadi lah, kita dah bajet mm -mm. sekian-sekian untuk perjalanan tu. Tiba-tiba mm. ada extra bajet pula sebab mm. disebabkan oleh ni lah. Tapi bagi sakit. saya so, kalau nak pergi sana kita macam contohnya kita bajet for example lah kita bajet RM5,000 untuk bawa ke sana mm -mm. contohnya. So kita kena extra kan sebenarnya sebabkan benda-benda yang macam ni lah benda-benda yang macam yang tak dapat kita jangka. Betul. Satu fakta menarik ni dah kalau kita boleh kongsikan dengan penonton, Malaysia ni merupakan negara merupakan tempat melancong kesihatan paling baik di dunia. Itu perlu kita bangga. Ya, yeah, betul. Yeah. Sudah pun diiktiraf kan Hafiz kan? Betul. Sangat rugi sebenarnya kalau kita sebagai rakyat Malaysia, kita tak pusing-pusing dalam Malaysia juga, kita tak betul. mempromosikan betul. negara kita kepada orang luar. Dan ada juga sebenarnya sebelum ni Mat Saleh Sanggup ni beli tiket semata-mata untuk makan nasi lemak dekat Malaysia oh, ni. Betul. Ha, ha. Hari ni beli, esok sampai Malaysia. <laughs> <laughs> Jadi, kalau, Cik Khairul, kalau cakap tentang nasi lemak dan ha. sebagainya tu, adakah kalau, sebab ramai juga packing pek akan bawa makanan kita, maggi dan sebagainya, betul. tapi oh, okay. orang kata satu tak best lah kalau berjalan negara luar tapi setiap lagi makan, makan yeah. makanan mm -hmm. kita. Jadi, bagaimana uh, Cik Khairul melihat keadaan ni? Okey, pada saya kita kena bawa. Juga makanan-makanan dari Malaysia tu sebabnya ada setengah negara susah nak cari makanan halal sebenarnya hmm. Hmm. boleh cari tapi agak susah hmm. jadi benda-benda ni makanan-makanan tambahan ini sebagai backup lah hmm. Hmm. tapi kadang-kadang ada tempat macam kami pergi Europe hari tu uh, bukan hari tu lah <laughs> dua tahun lepas uh -huh. kami bawa banyak uh, apa Ibrahim dan makanan-makanan lain lah uh -huh. Maggie semua sebab kami ingatkan susah nak cari makanan halal uh -huh. akhirnya tak sentuh pun. Apa oh. yang kami bawa tu sebab senang hmm. sebenarnya. Ah, Tapi kalau bawa Ira, stok makanan tu mesti tersentuh punya. Habiskan. Saya balik. Okey, kalau cakap pasal penginapan juga kan? Ah. <laughs> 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 sebenarnya penginapan yang uh, macam mana yang sepatutnya jadi pilihan lah kalau nak bawa bercuti dengan keluarga ni? Adakah perlu dekat dengan mobiliti, kemudahan untuk pergerakan mm -hmm. ni mm -hmm. ataupun sebenarnya tak kisah sebab benda tu kita boleh travel je? Mm -hmm. Sangat penting sebenarnya dekat mm -hmm. dengan kemudahan. Contohnya macam kami pergi Taiwan because mm -hmm. Kita pergi sendiri Bukan by package So uh -huh. Memang kami cari tempat Yang dekat dengan Stesen MRT diorang uh -huh. So Senang kita nak gerak ke mana-mana Kalau anak dah besar sikit uh -huh. Mungkin tak apalah uh -huh. Kalau kita nak Duduk jauh sikit Tapi uh -huh. bila anak kecil ni Kadang-kadang Kita pun nak berjalan Nak bawa carrier lagi uh -huh. Kan Jadi Kalau kita pun akan penat Bila uh -huh. jalan jauh sangat Jadi, Okay Bila cakap pasal Bag, bag ni kan uh -huh. Adakah perlu beg troli atau ya tarik ala-ala yeah. tu kan ataupun tu, kena tu. pakai yang apa backpack, <laughs> backpack yang 45 liter Aa, 60 liter mana yang, tu? yang lebih praktikal mana praktikal tapi hmm. bawa dua-dua. Maknanya <laughs> <New order sebenarnya. laughs> ada dua backpack, satu troli. Betul. Macam tu. Aa. Oh, betul. betul. Ya Allah, betul. <laughs> <sekalian. laughs> <laughs> Ira pengalaman lah kot <laughs> macam tu. <laughs> tapi kalau kita lihat Puan Mira dan juga Cik Carol, okay. uh, ramai juga pelancong luar yang mm -mm. pergi, utamanya backpacker solo ni, mm -hmm. uh, melakukan vandalisme dan sebagainya. Pernah tular beberapa kes di negara luar. Jadi, Cik Khairul yang banyak berjalan ni, apa nak pesan dekat dia orang ni yang dah lah bercuti kat negara orang yang ya, mengamalkan kebersihan tapi kita mencemarkan okay. nama baik kita sendiri? Saya nak, Kalau saya, pesanan saya ialah bila kita pergi keluar negara tu sebenarnya kita bawa nama negara kita. Sebab orang akan tahu uh, awak dari mana, dari Malaysia. Jadi apa yang kita buat tu akan melambangkan keperibadian kita. So maknanya kalau katakan kita buat sesuatu yang tak seeloknya di tempat tu, nanti uh -huh bila kita balik dari negara tu orang dari negara tu akan cakap oh orang dari negara tu akan kata oh inilah perangai orang Malaysia rupanya jadi benda tu dah bagi satu pandangan yang pandangan buruk, yang buruk lah. dan negatif yeah. kepada negara kita uh -huh. so ingat okay. je ke mana kita bawa kita bawa diri kita itu ialah uh, kita punya kepribadianlah okay, ini. Oh, oh, ini dia ah, ini dia dia suka lelaki okay. <laughs> inilah baby backpackers kita ya ah, ya <laughs> Bhai, hai. hai. Ish. Oh, dia nak ni, dia nak Hafiz dah bagi awak lah. dia nak juga. <laughs> dah. dah habis dah. Tak okay, ada. dah. Ini adalah ya seawal uh, lima bulan tadi berjalan. Eh, Jadi kalau uh, anak Cik Khairul sendiri ni, mungkin ragamnya berbeza setiap anak ni kan ada yeah, perangai masing-masing. Mungkin sure. boleh kongsikan anak ni macam mana. Anak ni so alhamdulillah. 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 Alhamdulillah lah, lah. anak senang. yang behave. sebab masa ha. Anaknya uh, pintar banget lah. Gila ni kamu ya. Masa lima bulan tu alhamdulillah lah first time kita tolong bawa pergi uh, pergi Thailand. Uh -huh. Kami ingat uh, dia akan meragam ke apa dalam flight. Uh -huh. Tapi uh, alhamdulillah memang dia tak meragam. Uh -huh. Lepas tu macam baru-baru ni yang kami ke Taiwan tu uh, uh -huh. pertama kali kami bawa dia dalam flight yang agak lama dalam uh -huh. lima jam lebih. Uh -huh so dalam tempoh lima jam lebih tu tak sekali pun dia menangis hmm. jadi memang alhamdulillah lah hmm, alhamdulillah. tapi kena ikut macam tips yang katilah kena make sure dia punya diaper tak basah hmm. Makan cukup Apa semua dia okey uh, Kalau ikut uh, SOP Membawa anak kecil itu Saya rasa tidak ada masalah Tidak ha. ada masalah Betul. Sebenarnya janji kita faham Anak kita tu bagaimana Betul. kan Betul. Itu yang penting untuk parents. Hmm. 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 Tapi Ira kita nak bercakap Banyak lagi sebenarnya Yo, Banyak, banyak sebenarnya lagi, Saya tapi nak tanya, tapi tanya ni Sentiasa, sentiasa menceburui Selain daripada kasih kita Oh tiba-tiba kasih <laughs> awak Tak sebut orang <laughs> Okey, jadi terima kasih banyak kepada Encik Khairul, kepada Puan Amira dan juga kepada Baby Aisyah. Mana anti? Anti. Tak ada apa-apa. Jadi terima kasih Encik Khairul dan juga Puan Amira untuk Jadi anda boleh terus ke laman web Jalan jika anda ingin bercuti ke luar negara. Tapi kita berehat dulu sekali lagi. Kita akan kembali selepas ini. Ya. Okey. dan